بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala pada malam yang indah ini. Kita dipertemukan lagi dalam sesi pembacaan kitab Aqidah Wasithiyah atau Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, di mana kita masih lagi dalam bab berkaitan dengan perkara-perkara berkaitan dengan pasca kiamat. Setelah berlakunya kiamat, berlakulah benda-benda itu semua. Di antaranya ialah yang kita sebut berkaitan dengan timbangan. Amal kita akan ditimbang. Allah akan meletak alat penimbang di padang mahsyar untuk menimbang amal buruk dan amal baik kita. Amal yang mana satu yang lebih berat? Kalau amal baiknya berat, maka ada harapan yang akan dimasukkan ke dalam syurga. Kalau amalan buruknya yang berat, amalan baiknya ringan, maka juga berpotensi lahnya akan dimasukkan ke dalam neraka dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita di muka surat 687 perbahasan kedua. Ucapan penulis secara jelas menunjukkan bahawa yang ditimbang adalah amal perbuatan baik dan buruk. Duit gig ya. Macam ni ditimbang. Nya kan abstrak. Benda si nampak. Benda si nampak. Macam ni nimbang benda si nampak. Mari kita lihat. Firman Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah zahir Al-Quran sebagaimana firman Allah. Yawma idhin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Pada hari itu, manusia yang keluar dari kuburnya, pasca kiamatlah, kuburnya terbelah, terbuka, keluar semua penghuni kubur. Dalam keadaan bermacam-macam. Macam-macam sikap aja adanya keluar dari kubur. Ada nak bagus, ada nak jahit, ada nak terseksa, ada nak bahagia, macam-macam. Melihat kepada amal masing-masing semasanya di dunia dulu. Makanya keluar di kubur berdasarkan semua. Allahu Akbar. Ikut juga kita dengar nak. Supaya diperlihatkan kepada mereka balasan pekerjaan mereka. Tujuannya, dia keluar daripada kubur. Supayanya akan disuruh melihat apa yang pernah dikerjakannya di dunia dulu. Balasan pekerjaan mereka. Barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat atom pun. Seberat benda yang paling kecil pun. Atom ataupun zarrah. Nescaya akan dibalasnya. Akan dilihatnya. Dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan sebesar atom pun. Nescaya dia akan melihatnya juga. Apa khabar Hafiz? Kemok Hafiz. Ya, doa. InsyaAllah. Besar dah. Nak laki apa pertama? Oh, ada 3. Okeylah. . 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
Assalamualaikum. Baik, itulah ayat Quran yang kita baca surah Zalzalah tadi. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu bahwa amal perbuatan kita akan ditimbang. Sama ada amal baik ataupun amal buruk. Cuma masalahnya, macam ni amal yang ditimbang? Karena amal ya satu benda yang abstrak. Benda ada, fisik nampak. Macam ni yang ditimbang. Sedangkan Allah madah akan ditimbang amalnya. Ada alat penimbang di padang mahsyar yang disebut mizan. Atau jamaknya, pluralnya mawazin. Ada alat khusus untuk nimbang amal baik dan amal buruk yang pernah kita lakukan semasa hidup di dunia. Baik. Ini jelas bahawa yang ditimbang adalah amal baik dan amal buruk. Dua ya. Pahala tu kan benda abstrak, si nampak. Pernah nampak pahala? Okay. Ke surat 688. Benda yang si nampak, benda metafizika, benda gaib. Metafizik. Benda gaib. Si nampak. Okay. Macam ni je nimbang. Mari kita lihat. Itu jelas bahawa Nabi SAW bersabda, kalimatani habibatana ila rahman, kata Nabi. Khafifatana ala lisan, thaqilatana fil mizan. Dalam hadis tu jelas. Ada dua kalimah yang dicintai oleh Allah. Yang maha penyayang. Yang disuka Allah. Ringan diucapkan oleh mulut. Tapi berat dalam timbangan amal kita kelak. Apa dua kalimah ya? Siapa tahu? Subhanallah bihamdihi. Subhanallahil azim. Siapa mahu timbangannya berat kelak di akhirat, banyakkan berzikir dengan dua zikir ya. Berdasarkan hadis, ini tadi merupakan hadis riwayat Imam Ahmad dan Tirmizi. Merupakan hadis yang hasan. Statusnya hasan. Okeylah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Dua lagi ya, gabungkannya. Baca 100 kali sehari. Seperti yang diamal oleh Rasulullah 100 kali sehari. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Hanya bagi debah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Okey. Mesti apa 100? 30? 60? Pagi 30, tengah hari 30, malam 30, tambah lagi 10, 100. Sepuluhnya diruntu kini ya 100. Dalam satu hari ya boleh. Pagi, petang, tengah hari, malam. Okay. Amalkan. Jangan ditinggal. Okay. Karena kalau kita dah ketagih berzikir ya, kita nak tinggal berat. Kita sip zikir hari ya, kita jadi rasa macam sesuatu yang hilang. Sebab kita dah terbiasa. Baik. Jadi hadis ini, kalimatani habibatan ila rahman, khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan. Ada dua kalimah yang dicintai oleh Allah. Yang maha penyayang. Apa kawih? Dah bunyi barang saya. Ringan diucapkan, namun berat di dalam timbangan. Apa ya? Kuat angin, no? Oh, kuat angin luar. Itu ya? Itu. Kalimah yang tadi ialah Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Apa maksudnya? Maha suci Allah dan kepujian untuknya. Maha suci Allah, Tuhan yang maha agung. Ya artinya.
Ini jelas juga bahkan secara tegas menetapkan bahawa yang ditimbang adalah amal yang baik maupun amal yang buruk. Dan masih banyak dalil-dalil dalam hal tersebut. Macam kalimah subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Kan benda ya benda abstrak. Nyada tapi si nampak. Macam mana ditimbang? Ada satu persoalan. Ya perlu kita faham. Tu akidah tu. Akidah salafus salih. Akidah. Si faham akidah, habis ceritalah amal si terima. Akidah wajib kita memahaminya dengan betul. Selagi si faham, selagi ya kita bertanya. Macam tu timbul persoalan. Saya baca subhanallah wa bihamdi subhanal azim, dapat pahala ni. Ke Allah mana ditimbang lagi? Kenapa ditimbangin? Okay. Macam ni penyelesaiannya. Ada penyelesaian di situ. Supaya kita faham. Akan tetapi, terdapat dalil-dalil lain yang zahirnya mungkin menyelisih hadis ini. Di antaranya lah adalah hadis sahibah bithaqah. Di mana ada seorang laki-laki dihadirkan di hadapan khalayak manusia. Amal perbuatannya disodorkan kepadanya dalam buku catatan yang mencapai 99 buku. Dicatat dalam buku. Siapa yang catat? Malaikat lah. Raqib Atid. Nah dicatat ya kah ditimbang? Dalam buku amal kita ya. Ada nak belah kiri, ada nak belah kanan. Apakah buku yang ditimbang? Okay. Atau macam ni. Setiap buku mencapai sejauh mata memandang. Wah, orang itu, seorang lelaki ya. Maka dia mengakunya. Dia ditanyai, apakah kamu mempunyai alasan atau kebaikan? Dia menjawab, tidak wahai Rabbku. Semua nak tertulis, nak jahit saja. Kau ada kebaikan, kata Tuhan. Saya ada Tuhan. Allah berfirman, kamu mempunyai kebaikan di sisi kami, kata Allah. Kau ingat kali. Kau ada pernah mula kebaikan. Maka dihadirkanlah sebuah bithaqah. Iaitu kad. Bithaqah bahasa Arab tu ialah macam kad. Kad debit card. Macam ni lah. Lebih kurang macam ni. Ya bithaqah bahasa Arab. Di Saudi ni bithaqah ya biasanya macam IC kita ya. IC ya. Bersaya ya dipanggil bithaqah. Ataupun kad apa aja lah. IC ke kad apa. Artinya amalnya tertulis dalamnya. Artinya modern lah. Nak dipolah oleh malaikat ya. Nak pakai malaikat mencatat ya. Indah kita kini tu pun kita boleh engkau dalam pen drive nak. Kah dalam hard disk. Kecil ya benda kini tu. Kini tu pergi kecil saya aja. Tapi dalamnya beribu nak maklumat. Ya manusia mencipta. Hebat. Apa kata yang dicipta oleh Allah pun tentulah jauh lebih hebat daripada dia. Nah, si tergambar dalam otak kita. Jadi ia dipanggil bitaqah tadi. Spektor berapa terang. Ia bitaqah tadi Kita nak pergi ke penyelesaian tu. Apa ditimbangnya? Dalam hadis tu tadi, hadis bitaqah tu tadi yang kita baca, hadis sahibah bitaqah. Sahibah bitaqah tadi. Maka dihadirkannya sebuah bitaqah, yakni kad, kartu, bahasa Indonesia kartu lah, kad. Kecil di dalamnya adalah tertulis dalam kata Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ia tertulis dalam kata.
Nya tadi, apabila ditanya Tuhan, kau saya dengan mak kebaikan kah? Semua nak jari-jari perangai kau jaga semua dalam tulis. Tiada Tuhan. Ada kata Allah. Kau pernah ngucap kalimah ya. Disimpan di dalam kata. Sebab kalimah ya kan benda abstrak. Ni dapat ditimbang. Makanya dingkah dalam kat ya ditimbang. Okey? Baik. Yang tertulis dalam kad ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Kerana itu Muslim lah. Dan aku bersaksi bahawa Muhammad adalah Rasulullah. Dia berkata, apa nilai kartu ini dibandingkan dengan buku-buku catatan itu tadi? Apa bezanya ya Allah? Kartu yang hanya bertulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dengan amal-amal lain aku yang ditulis di dalam buku. Apa nilai kartu? Maka dikatakan kepadanya, sesungguhnya kamu tidak dizalimi. Lalu buku catatan itu diletakkan di dalam daun timbangan dan kad itu di daun yang lain, maka buku catatan tersebut terangkat timbang. Sebelah tu dingkah kad tetek nak tulis la ilaha illallah. Sebelah lagi nak dicatat dalam buku-buku tentang amal-amalnya. Banyak buku tadi. Kan sejauh mata memandang buku tadi. Kita tak nangga di awal hadis sebelah ya. Banyak buku ya. Tulisan macam-macam. Tapi apabila diletak kad ya. Jadi macam mana? Kad jadi berat. Padahal dalam kad cuma ada la asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa artinya? Artinya zikir kita la ilaha illallah tiap hari ya. Kita akan zikir tiap hari la ilaha illallah la ilaha. Beratnya seberat ruang antara langit dan bumi. Dalam hadis sahih. Termasuk tadi nak disebut kita tadi habibatan ya tadi. Kita kalimatan habibatan ilar rahman khafifatan 'alal lisan thaqilatan fil mizan. Ada dua kalimah yang Allah suka kita beramal dengannya sebagai zikir. Di mana dua kalimah itu akan memberatkan daun ataupun timbangan kita ya. Yaitu sebelumnya dan di muka surat lain ada disebut zikir tersebut ialah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Okay, rugilah kita si ngamal. Kerana tu janji Allah dan Rasul. Nya apabila timbangnya akan berat. Walaupun hanya merupakan kata-kata zikir dan sebagainya. Yang dijelma dalam bentuk kad tadi. Disimpan dalam kad ya. Lalu buku catatan itu diletak di daun timbangan dan kad itu di daun yang lain. Maka buku catatan tersebut terangkat. Ringan jadi. Kad ke atas dan kad tersebut berat. Macam mana jadi? Kad jadi berat. Padahal dalam kad cuma ada apa dek? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar. Untuk motivasi untuk kita lah. Untuk saya dan untuk kita semua. Jangan si berzikir. Rugi. Zikir. Amalkan. Sekadar kita mampulah. Khususnya nak disebut dalam hadis-hadis sahih. Misalnya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 100 kali sehari. Kayak subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. 100 kali. Nabi lagi astaghfirullah wa atubu ilaih. Nabi amalkan 70 hingga 100 kali sehari. La haula wa la quwata illa billah. Sekejap. 100 kali ya enggak. Dalam 20 minit, 14 minit habis. Sampai.
10 minit habis. La ilaha illallah. Kita ngitung makin tu. Tu sekali tu 15. Tu pakai ruas tu. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. 2 kali 30. 10 makin tasbih. Mula makin tasbih. Siap terjadi masalah. Boleh juga. Makin nak tik, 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 tik. Nak digital pun boleh. Nak. Ada nak kedak cincin. Dipakai. Tekan. Tujuannya hanya untuk mengira. Supaya kita rasa puas. Kerana musik dikira. Kita rasa macam bingung. Berapa dah tengok. Kerana dalam hadis yang nyuruh kita ngira. Yang nyuruh kita ngira supaya kita rasa tenang. Apabila kita ngira, puas. Alhamdulillah aku dah berzikir 500 hari tu. Kan? Cuba kita ngira. Sebut je subhanallah, subhanallah, subhanallah. Berapa je kasih tahu? Ia dah tabiat manusia, kepuasan. Okay? Kepuasan. Ya mungkin kerana ya Nabi nyebut. Aku beristighfar kata Nabi 70 hingga 100 kali sehari. Sungguh Nabi saya ada dosa ya. Nabi kan dosanya semua dah diampun. Tapi kenapa begitu bersungguh berzikir? Apabila Aisyah nanya, ya Rasulullah kenalah banyak gila salat sunat. Sampai bengkak kaki, berdiri lama. Nabi sembahyang sunat baca surah Baqarah. Kan yang baca kulahat. Kita kulahat habis cerita. Nabi surah Baqarah campur dengan surah Imran, campur dengan surah Maidah. Jadi Aisyah nangga bengkak kaki Nabi. Ya Rasulullah, dosa kau dah diampun, dosa semua dosa telah lalu, dosa yang akan datang semua dah diampun Allah. Apalah kau jadi beribadat sebegitu melampau bila? Nabi jawab senang saja. Oleh karena dosaku telah diampun, makanya aku memperbanyakkan ibadatku sebagai ucapan terima kasih terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Mau kita ni dah banyak saya malas lagi, relax lagi saya. Mau pikiran kita. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Zahir hadis ini menunjukkan bahawa yang ditimbang adalah buku catatan amal perbuatan. Sama ada kad yang dalam kad ataupun dalam catatan buku. Ada pula dalil lain menunjukkan bahawa yang ditimbang adalah pelaku amal tersebut. Itu pendapat kedua. Orang nak melakukan amal ya ditimbang. So duduk atas daun timbangannya. Punya gemuk. Beratlah. Tengah saya nampak macam pendapat tu kurang tepat. Okay. Adalah pelaku amal tersebut. Ada firman Allah. Apa kata firman Allah? Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة. Mereka itu kata Allah, orang-orang yang telah kufur terhadap ayat-ayat Tuhan mereka dan kufur terhadapnya. Perjumpaan dengan dia, maka terhapuslah amalan-amalan mereka dan kami tidak mengadakan suatu penilaian bagi amalan mereka pada hari kiamat. Jadi dalam ayat tu Allah menafikan si menilai di segi amal, si ditimbang amalnya. Orang yang pun ditimbang. Fahaman daripada ayat 105 surah Al-Kahf. Meskipun pengambilan dalil dari ayat ini bisa disangkal, dalilnya sih tepat sebenarnya pendapat kedua tu. Okay? Dengan mengatakan bahawa makna fala nuqima lahum yaumal qiyamati wazna ya, kataan ya, ayat ya. Kata wazna dalam bahasa Arab kan timbang. Wazna, timbangan. Timbangan.
Dalam ayat ini artinya adalah qadra sebenarnya. Penghargaan atau penilaian. Bukan timbangan. Jadi dalil yang digunakan oleh pendapat kedua ya si tepat. Seperti hadis sahih dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, annahu kana yajtani siwakan minal arak wa kana radhiyallahu anhu daqiqas saqaini ja'alatir rihu tuharrikuhu fadhahika as-sahabatu faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mimma tadhakun qalu min dikkati saqatihi faqala walladhi nafsi biyadihi lahuma fil mizan asqalu min ahadin. Itu lebih tepat dengan saya hadisnya. Hadis itu hadis riwayat Imam Ahmad. Dalam Musnad Imam Ahmad juzuk 1 muka surat 421. Apa maksudnya? Bahwa dia memanjat pohon arak. Pohon arak tu ialah nak kira orang bersugi ya. Pakai orang dah tenangga orang nak. Nak dari Mekah kayu gedaan. Ia diambil daripada pokok, nama pokok ya pokok arak. Okay. Dijadikan siwak. Siwak tu artinya alat gosok gigi. Ya siwak. Di Mekah banyak nak jual. Bayar orang balik haji, balik umrah. Ada ngembak naik pulang. Nya wangi makin digosok ke tengah gigi kita. Nya keluar bercampur dengan air liur kita. Ngeluar bauan wangi. Membuat gigi kita, mulut kita jadi wangi. Si perlu ada Colgate lah. Akhirnya itu ada Colgate yang dipolah, di-extract daripada kayu sugi ya. Macam Colgate. Bagus ya. Okay. Baunya pun bau kayu sugi ya. Jadi hadis tadi untuk mengambil ranting siwak Ibnu Mas'ud itu adalah sahabat dengan kedua betisnya yang kecil. Maka dia digoyang oleh angin. Kotan kecil betisnya tak. Sehingga para sahabat tetap nangga betis lewat je kecil betis kau tu. Sampai beringgu tiup oleh angin. Mereka menjawab karena kecilnya kedua. Mengapa kalian tertawa? Kata tidak, kita orang tetap pahal. Dan sahabat nak tetap tak nak jawab. Kerana kecilnya kedua betismu. Ya nyoh kami tetap. Maka Nabi bersabda, demi tu situ jempun dalilnya. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya. Sungguh keduanya, kedua betis walaupun kecil dek, lebih berat dalam timbangan daripada gunung Uhud. Jadi hadis tu seolah-olah menunjukkan bahawa yang ditimbang ya badan kita. Bukan amal. Okay. Itu pendapat lah. Dah dua pendapat dah. Tapi pentingkah nak tahu? Penting juga sebagai ilmu. Walaupun benda ya khilaf antara ulama untuk nampak kita berilmu, kita tahu bah. Ya yang pentingnya. Jadi ada 3 yang ditimbang menurut dalil yang ada, amal perbuatan, pelaku dan buku catatan. Jadi ada 3 benda yang ditimbang. Pertama, amal perbuatan ditimbang dalam bentuk kad tadi. Kemudian pelaku, orang melaku amal ya, tingkah atas daun timbangannya. Ketiga, buku catatan. Buku ya. Mungkin kita akan diberi buku, dicatat. Nah dicatat oleh malaikat. Nah buku kau. Kan ada diberi dengan tangan kanan dalam Quran. Ashabul yamin. Diberi dengan tangan kanan. Ashabul shimal. Beri dengan tangan kiri. Timbangan amal. Kita buka rangga. Terkejut. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kan dalam ayat Quran mana? Ya Allah, nak besar-besar, nak kecil-kecil, semua tercatat olah aku di dunia dulu. Tiada tertinggal satu apapun. Semua dicatat. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allahu Akbar.
dalam surah Yasin. Semua tercatat. Allah. Taubat habislah. Taubat katanya ada dua pendapat. Apabila kita taubat, kalau taubat kita diterima, amal jahat kita dihapuskan. Semua padam, kosong. Nak jahit kosong. Pendapat kedua kata, dibaca juga kelak di akhirat. Padang mahsyar. Penjahit kita. Cuma setelah dibaca, Allah kata dosa kau telah ku ampun. Ada kata sini. Saya lebih condong kepada anak kedua. Dibaca je, mesti dibacakan nampak macam si adil. Ni, tanda dihapus saja. Sebutlah juga. Bahawa kau pernah melakukan kejahatan untuk kejahatan itu. Tapi oleh kerana kau dah taubat, aku ampunkan. Okay. Ada dua pendapat tentang perkara tersebut. Baik, sebagian ulama berkata untuk mengkolerasikan dalil-dalil di atas, maka kita katakan sebagian orang ada yang ditimbang amalnya. Oh, lain-lain lah. Sebagian yang lain ditimbang buku catatannya. Dan sebagian lain ada yang ditimbang dirinya. Yang agak keadaan rupanya. Semua orang sama. Ada orang ditimbang amal baiknya. Ada yang ditimbang badannya, dirinya. Ada yang ditimbang buku catatan amalnya. Sebagian ulama lain berpendapat untuk mengkolerasikan antara dalil-dalil tersebut, untuk menyesuaikan dalil-dalil ya, adalah dengan mengatakan bahawa sesungguhnya yang dimaksud dengan ditimbangnya amal adalah bahawa amal itu berada dalam catatan-catatan. Nah, yang ambil jalan tengah lah. Kerana hadis ya macam-macam. Kadang-kadang nampak bertentangan antara hadis dengan hadis lainnya. Sedangkan hadisnya semua sahih. Ada yang hasan tadi. Jadi, penulis tu yang ambil keputusan, apa ya? Macam ni cara nak gabung hadisnya supaya semuanya terpakai hadis tersebut. Iaitu, yang ditimbangnya adalah catatan-catatan amal kita. Bukan amal yang pun. Catatannya. Sedangkan timbangan bagi pelaku amal, maka itu berlaku untuk sebahagian orang saja. Ada yang ditimbang badannya. Tapi nangga keadaan orang yang sama. Antara saya dengan kita, antara sama. Melihat keadaan dosa dan amal yang kita lakukan. Hanya saja kalau kita perhatikan, maka kita dapati bahawa kebanyakan dalil menunjukkan bahawa yang ditimbang adalah amal perbuatan. Adapun timbangan buku catatan, amal atau pelakunya, maka itu khusus untuk sebahagian orang sahaja. Adapun yang tercantum di hadis Ibnu Mas'ud tadi, yang sebelah tadi, dan hadis sahih Bithaqah tadi, maka bisa jadi adalah perkara yang Allah khususkan untuk sebagian hamba yang dikehendakinya. Samalah. Mungkin dalam kat tadi, ya zikir-zikir kita. Macam asyhadu an la ilaha illallah zikir wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim la haula wala. Apa aja zikir-zikir yang tersimpan dalam bitaqah tadi. Walaupun bitaqah hanya kat, tapi apabila ditimbang dengan amalnya lebih berat daripada yang lain. Kena kan tadi hadis tadi jangan lupa, kalimatan habibatan ilar rahman hafifatan alal lisan saqilatan fil mizan. Ada dua zikir yang dicintai oleh Allah. Allah suka kita berzikirnya dengan kalimah tersebut. Dan yang ringan disebut mulut. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Kan ringan mulut kita nyebut. Tapi walaupun ringan, saqilatan fil mizan. Apabila ditimbang, berat. Ya kelebihan berzikir. Khususnya dua kalimah ya tadi. Itu subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Okey. Kita perlu amalkan. Rugi. Di akhirat kata rugi. Nyesal aku dulu si berzikir ya. Padahal dah belajar di si bahagia. Masih je si berzikir.
Si berzikir. Nak. Belajar dengar je. Pulang. Lagu P. Ramlee. Sehari 100. Boleh kurang. Asal jangan ni si ada. Jangan si ada. 10 misalnya. Sejam kat 10 lagi. Jangan diruntuh sekali. Diruntuh sekali cepat jemu. Manusia kan perangainya cepat jemu. Ngulang benda-benda yang sama. Cepat jemu. Tambah kita baru mula. Kecuali kalau kita sudah terbiasa. Kecuali kita dah terbiasa. Kita duduk di masjid hari Jumat. Sementara nunggu orang azan. Kita datang awal sikit lah. Jangan wah khutbah pun datang. Kita datang awal sikit. Maka kita gunakan untuk kita berzikir. Atau lepas subuh. Lepas subuh. Habis subuh. Nabi dulu selepas subuh. Yang akan berwirid sampai matahari naik. Pokoknya keluar masjid. Lepas subuh. Okay. Kita digalakkan memperbanyakkan zikir atau wirid selepas subuh. Selepas salat subuh. Okay. Banyak. Kita boleh baca 500. Saya pernah coba. Dapat 500. Apa? Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. 100. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 100. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim 100. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad 100. Okay. Kemudian subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah 100. 500. Boleh. Siapa 500? Sikit kan dulu. 30, 20. Jangan si ada. Karena kita kelak mungkin menyesal. Karena kita dah tahu. Nya akan menjadi berat dalam timbangan amal kita. Zikir-zikir ya tadi. Okay? Mana harap amal kita banyak ni je. Bila kita semayang? Setengah orang dah tua semayang bah. Masa balik dulu 15 sit semayang, 16 sit semayang, 17 sit. Wah, dah wajib kan saya. 18 sit semayang, 19 sit semayang, 20 sit semayang, 21 sit semayang, 25 sit semayang. Bila semayang? Pencin. 50. Banyak ni enggak amal. Kita si mula shortcut tu. Zikir-zikir tu. Manfaatkan yang kedungnya ada hadis sahih. Nyebut benda ya. Kalau kita siap gunakan rugi. Okey. Bonus ya. Untuk timbangan amal kita kelak di padang mahsyar. Sebelum kita niti sirat. Ada sikit ke niti sirat. No, jembatan atas neraka. Okay? Kita akan disuruh niti siap. Adapun yang tercantum di hadis Ibnu Mas'ud dan hadis sahib bisaqah. Tadi sudah kita sebut. Baik. Kemudian kita faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Surah Al-A'raf ayat 8. Apa kata Allah? Ya firman Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang berat timbangan kebaikannya, maka mereka itulah orang-orang yang beruntung. Nah, berat amal timbangannya. Sekiralah nyempun ditimbangkah, amalnya kah, katnya kah, dan sebagainya. Yang penting berat. Ya, yang penting. Jenis nak nyuruh timbangan kita berat. Ya, ajak fikir kita. Sibuk fikirlah. Kad kasia, nota kasia, buku catatan kasia, badan kita kada timbang, ya si penting. Yang penting cemne nyuruhnya berat. Salah satu tadi cadangan Nabi SAW dalam hadisnya ialah 2 kalimah ya. Khafifatani 'ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman. 2 kalimah ataupun zikirnya ya dicintai oleh Allah, suka Allah kita nyebut, karenanya
mudah disebut dengan mulut, ringan. Walaupun yang ringan disebut dengan mulut, tapi nya sakilatan, berat. Fil mizan, dalam timbangan. Okey. Kalimah jawab kalimat tadi faman, barang siapa adalah kata syarat. Dalam hadis ayat ya, faman yang guna. Faman saqulat. Jawabannya adalah kalimah faulaika humul muflihun. Ya jawabnya. Siapa yang berat amal timbangan kebaikannya? Jawabnya apa? Maka mereka itulah orang yang beruntung. Ya jawabnya. Siapa yang berat amal timbangannya? Maka orang itu beruntung. Beruntung macam ni? Masuk surga lah. Beruntung di akhiratnya dan orang lain. Masuk surga. Celaka di akhirat apa? Masuk neraka. 2 ayat aja. Okey? 2 ayat aja. Kalimah jawabannya hadir dalam bentuk jumlah ismiyah. Dari segi nahu. Dengan sifat pembatasan faulaika humul muflihun. Maka mereka itulah orang-orang yang beruntung. Dan jumlah ismiyah menunjukkan ketetapan dan keberlangsungan. Pasti berlakulah artinya. Ia hadir dengan isim isyarat, kata tunjuk. Yang menunjukkan makna jauh, iaitu faulaika, maka mereka itu. Faulaika ya. Maka mereka itulah orang-orang faulaika. Fahumul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang beruntung untuk menunjukkan ketinggian derajat mereka. Enak amal berat, mbak. Kita saja dah perlu mbak. Mikul ni dah. Amal kita ni ada pikul. Ni nya dah sedia sini. Nanti pula kita hari-hari tu udah dikumpul oleh malaikat. Rakib dan Atid. Boardingkah dalam Lauh Mahfuz. Kita ada file kita masing-masing. Kelak file ada beri tangan kanan, ada beri tangan kiri, ada ditikam. File yang berada di Lauhul Mahfuz. Okay. Di mana disebut dalam surah Yasin. Amal kebaikan, amal kejahatan, semua disimpan di sini. Kelak dibongkar. Disuruh kita baca. Masa baca lah kita yang disebut dalam surah Yasin. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Lewat je catatan tu, nak kecil-kecil pun ada ditulis juga. Ku ngubit orang sikit tu juga lah. Tahun sekian, pukul sekian, hari sekian, umur kau sekian, kau pernah ngubit orang. Semua tercatat. Kita jadi terkejut. Terkejut. Lom kita terkejut nangga kubur terbuka. Ya wailana. Celakanya kami. Memba'asana min marqadina. Siapakah yang membongkar kubur kami ini? Okey. Siapa jawab? Malaikat jawab. Haza ma wa'ada rahman. Inilah janji Tuhan dulu. Nak sik dipercaya kau. Hanyalah tu. Wasadaqal mursalun. Benarlah apa yang disabda oleh para rasul. Siapa? Apa lagi berlaku? Dalam Yasin. Dalam Yasin tu banyak cerita tentang orang mati. Sebab ya mungkin orang suka baca Yasin untuk orang mati. Sebab cerita dalamnya banyak tentang kematian, penyiksaan dan sebagainya. Misal contohnya lagi. Mulut kita akan disil. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari mahsyar nanti mulut manusia ditutup. Siapa kelakar? Wa tukallimuna aydihim. Kami beri pandai bercakap tangan dan anggota mereka. Mulut cik tanya. Tanya direct ke tangan. Oi tangan. Jo, apa polah kau?
Ya. Dia tanya. Semua ditanya. Kaki. Wa tashhadu arjul. Arjul tu kaki. Maka jadi saksi kaki-kaki mereka. Saksi apa? Bima kanu yaksibun. Apa yang pernah mereka lakukan di dunia dulu. Ditanya direct ke anggota. Dalam surah Yasin juga. Ada orang nanya saya lah hamba Allah. Kenapa orang suka baca surah Yasin untuk sadar mati baca Yasin. Padahal hadis-hadis dhaif kebanyakan. Tentang baca Yasin untuk orang mati. Mungkinlah dalam itu pendapat saya. Kalau kita perhati surah Yasin ya, banyak nyebut tentang kematian. Pasca kiamat, benda yang bakal berlaku setelah kiamat, dalam kubur, macam tu. Man ba'asana min marqadina, kan dalam kubur ya. Yang terkejut. Ya wailana, man ba'asana, kan dalam kubur. Sikit al-yawma nakhtimu, ya kan di padang mahsyar. Orang mati juga apabila disuruh pergi mahsyarnya, jadi mulutnya sepak kelakar lagi. Anggotanya disuruh tanya. Dan banyak lagi tadi. Yang terkejut dengan catatan amal. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Semua tertulis dalam buku catatan amalku ini. Nak kecil-kecil tu, nak besar pun kata lagi lah. Nak kecil-kecil, nak sepatutnya maaf aja lah. Tapi ada juga tulis. Saya ada tinggal walau la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tidak tinggal walaupun sekecil mana dosa kita, tetap akan ditulis dalam catatan amal untuk dipertanggungjawabkan semasa kita bangkit daripada kubur kita menuju ke padang mahsyar. Mungkinlah, okay, sebabnya. Baik, kemudian kita lihat lagi. Ia hadir dengan tadi, ia hadir dengan sifat pembatasan pada firman-Nya, hum. Mereka itu, hum ya. Mereka itu adalah orang-orang. Hum ya, orang-orang. Dikhususkan. Orang-orang apa? Yang beruntung. Kenanya beruntung? Karena timbangan amalnya berat. Kan tadi, فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Siapa yang berat timbangan amal baiknya, kebaikannya, maka mereka itulah orang-orang yang beruntung. Nah. Ringan, terbaliknya. Kan? Memberat, beruntung. Ringan, celaka. Mudah celaka sini. Masuk akal. Celaka. Habis. Okay. Allahu Akbar. Kan dalam surah Al-Zalzala, faman saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah wa man khaffat, siapa yang ringan amal baiknya, mawazinuhu fa ummuhu hawiyah, dia akan masuk neraka bernama hawiyah. Siapa yang amal jahatnya berat, amal baiknya nungging sebenarnya, ringan, orang tu fa ummuhu hawiyah. Makanya akan dilempar ke dalam neraka yang bernama Hawiyah. Wa ma adraka ma hiya. Tahukah kamu apa itu neraka Hawiyah? Yaitu neraka yang apinya menjulang tinggi. Kinuno. Okay. Jadi disebut dalam surah Az-Zalzalah. Sama juga. Itu tadi surah Al-A'raf. Orang yang beruntung adalah orang yang meraih apa yang diinginkannya dan selamat dari apa yang ditakutkannya. Dia terhindar dari apa yang tidak disukainya dan mendapatkan apa yang disukainya. Mudah-mudahanlah kita termasuk. Kita suka sih masuk neraka. Si suka. Mudah-mudahan kita akan meraih syurga. Tapi bersama amal lah. Yang dimaksud dengan beratnya timbangan adalah beratnya kebaikan di atas keburukan. Faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun.
Di dalam ayat ini terdapat persoalan dari segi bahasa. Iaitu firmannya mawazinuhu. Ayat kan timbangan artinya. Dhamirnya adalah mufrad. Mawazinuhu. Hu ya mufrad, singular. Bukan jamak. Faulaika humul muflihun. Dhamirnya adalah jamak. Tapi faulaika humul muflihun, dhamirnya jamak. Mawazinuhu, dhamirnya mufrad. Jawabnya adalah bahawa man syartiyah bisa untuk mufrad dan bisa untuk jamak. Oh, macam ya. Man ya, perkataannya dipanggil syartiyah dalam bahasa ilmu nahu. Nya boleh digandingkan dengan kalimah yang singular, mufrad atau singular lah. Atau kalimah yang plural atau jamak. Jika dhamir yang kembali kepadanya adalah mufrad, maka hal itu dengan melihat kepada lafaznya. Jika dhamir yang kembali kepadanya adalah jamak, maka hal itu dengan melihat kepada maknanya. Macam ni caranya. Okey. Setiap kali man hadir, maka dhamir yang kembali kepadanya boleh mufrad dan boleh jamak. Dua-dua boleh. Ini banyak dijumpai di dalam Al-Quran. Allah berfirman, وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا قَدْ أَحْسَنَ اللَّهُ لَهُ رِزْقًا. Itu contohnya. Nahu lah. Segi nahu. Mun si faham, tak maaf yalah. Kena si belajar nahu nak. Okay. Dan barang siapa beriman kepada Allah dan mengerjakan amal yang saleh, nescaya Allah akan memasukkannya ke dalam syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Sungguhnya Allah memberikan rezeki yang terbaik kepada mereka. Surah At-Talaq ayat 11. Dalam ayat ini terdapat dhamir mufrad dengan melihat kepada lafaznya. Wa may yu'min. Ia kan singular. Bukan plural. Tapi yang masuk surga itu kami. Padahal amal itu makin mufrad. Kemudian dhamir jamak dengan melihat kepada maknanya khalidina. Ya jamak kami. Mu seorang khalid saja. Mu banyak khalidina. Kemudian dhamir mufrad dengan melihat kepada lafaz lahu. Ya cara Al-Quran. Okay? Cara Al-Quran di segi nahu atau segi grammarnya. Kita perlu menguasai lah. Orang yang nafsir Al-Quran perlunya menguasai kalimah-kalimahnya tadi. Untuk supaya nyesik bercanggah antara satu sama lain. Okay? Kerana Al-Quran adalah kitab yang paling hebat dalam ilmu grammar. Nahu. Orang-orang Arab yang hebat-hebat ya. Ada nak seorang beragama Kristian. Arab Kristian. Abdul Masih namanya. Hamba Jesus. Masih ya kan Jesus. Namanya Abdul Masih. Hamba Jesus. Ini orang Lebanon. Yang orang kamus. Popular kamus ya. 2 kali buku tu tebalnya. Ada saya beli sikit. Nama kamus Al-Munjid. Yang paling popular. Walau dikarang oleh orang kafir. Tapi nya Arab. Nya Kristian. Ia pun nya belajar nahu daripada Al-Quran. Ini bukan belajar di segi makna. Belajar di segi susunan bahasa. Baik isi masuk Islam sampai mati. Cuma nya numpu bahagian susunan bahasa. Hanya kita belajar Quran tu, ada orang belajar lagu aja. Ya, siapa hidayah. Nya pandai lagu. Mungkinnya hebat. Makna sih tahu. Kan Quran tak boleh dipilih. Kau nak belajar apa Quran? Oh, kami nak belajar lagu aja. Lagu aja. Lagu ya, yang enggak dapat kau. Kau belajar Quran ke apa? Nak tajwid. Tajwid, okeylah kau fasih tajwid. Bagus, pandai. Tapi makna sih tahu. Tapi kalau kau belajar Quran untuk apa? Untuk memahami maknanya dan tafsirnya. Barulah.
Syarasik langsung, tajwid pun kita pandai, grammar pun kita pandai, pun banyak sikit, makna pun kita faham. Macam Nok Christian tu tadi, pengarang Al-Munjid ya, Kamus Munjid ya. Walaupun yang ambil, dia belajar Nahu daripada Al-Quran, Nul Karim, cuma yangnya dapat hanya Nahu. Sampai bukunya popular. Bersiri-siri lagi. Tebal-tebal. Tebal tu. Sikit yang tebal tu. Ada berapa puluh higit. Kalimah dalam. Saya mula-mula dulu fikirnya Muslim. Apabila saya buka. Adalah mukaddimahnya cerita tentang dirinya. Dan namanya pun saya pelik. Namanya itu Abdul Masih. Masih kan Jesus. Jesus kan Nabi Isa nak. Ikut orang Kristian. Abdul Masih artinya hamba Tuhan Jesus. Okay? Hamba Tuhan Yesus. Al-Masih. Kerana gelaran Nabi Isa Masih wa Isa bin Maryam. Kan? Masih ialah dia ambilnya. Al-Masih wa Isa ibnu Maryam. Okay? Nabi Isa alaihissalam. Baik, makanya kita perlu berpendirian lah. Kita belajar. Apa tujuan kita belajar? Khususnya Quran. Apa? Nak baca aja, okey. Si ada masalah. Kau akan pandai membaca aja. Tapi kau si faham. Kau nak belagu aja. Oh hebat kan kita dengar orang belagu Quran hebat-hebat. Tapi apakahnya faham nak dibaca? Si faham. Setengahnya si faham. Ada juga nak faham. Ada orang yang belajar macam banyak benda di belajarnya. Tapi kebanyakan biasa sih. Orang biar nak belajar tahfiz kita nangga. Hafal Quran. Tapi si tahu mana. Nak belajar tahfiz. Kebanyakan si tahu. Belajar punya sikit-sikit aja hal makna. Ayat-ayat tertentu aja. Secara keseluruhan. Tapi manusia orang hafal, wah kalah kita. Ngimamnya, umur 18, 19, 20, Masya Allah, hebat bacaan Quran. Tapi macam burung kakak tua lah. Burung kakak tua kan kita ngajarnya kelakar-kelakar aja. Selamat pagi. Tanya. Apakah nya tahu erti selamat pagi ya? Saya tahu. Endangnya bersengong bunyi burung. Macam nak cerita Dawi, dia ajarnya nyumpah. Burung, selalu orang lalu sumpah. Seorang lalu sumpah. Ya. Seorang lalu sumpah. Kita nak marah pun si dapatnya, si faham. Selamat pagi, petang pun selamat pagi juga. Neneknya tahu petang. Sebab ya dalam Qurannya nyebut orang yang belajar suatu ilmu tanpa memahaminya kan disebut dalam Qurannya. Apa disebut Quran? Kamasalil himari yahmilu asfara. Mereka laksana keledai yang mengembak buku. Pi keledai si tahu nak palam buku. Tuhan samakan dengan, kan zaman dulu kan keledai itu kan ngembak barang. Keledai nak himar. Kamasalil himar. Sama seperti keledai. Yahmilu asfar. Ngembak buku atas belakangnya. Si tahu napa atas belakangnya. Sampai hina dia sekali disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran berkaitan dengan orang. Okay. Buku banyak timbul macam tu. Tapi sebenarnya dibuka. Sebenarnya dibaca. Okay. Ke pajangan aja. Ke ngesu aja. Sebab orang nanggar dengan rakaman. Wah banyak buku belakang. Rajin lah Ustaz Habib baca buku ya. Ya. Dawi tak beja timbulnya buku. Semua.
Oh, kamasalil himari yahmilu asfara. Seperti himar yang membawa buku-buku atas belakangnya. Asfar tu jenis berbagai-bagai jenis buku. Asfara. Tapi nya sih tahu kenapa nak limbaknya. Okey. Baik. Kemudian kita tangga seterusnya dalam buku kita tu tadi. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ. Tu orang ringan amalnya. Tadi orang berat amal. Tu orang ringan amalnya. Sebelah muka surat 692. فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمْ. Dah. Masuk neraka Jahannam. Pelamaknya dalam ya. Khalidun. Selama-lamanya. Barang siapa yang ringan timbangan maka mereka itulah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri. Di dalam neraka Jahannam. Mereka kekal. So maka. Bila ditimbang, amal baik, amal jahit. Nungging amal baiknya. Amal jahitnya berat. Makanya khasiru anfusahum. Nya telah rugi. Lama hidupnya di dunia 70 tahun mungkin umurnya mati, rugi gitu aja. Di akhirat ditikam dalam neraka Jahannam. Khalidun ya, kekal. Keluar. Khalidun, kekal. Jadi isyarat di sini untuk menyatakan kejauhan kerana rendahnya derajat mereka. Okey. Perkataan digunakan situ isyarat. Waman khaffat. Tadi waman sakulat. Sakulat berat. Khaffat tu ringan. Okey. Menyatakan kejauhan kerana rendahnya derajat mereka. Bukan kerana tingginya derajat mereka. Ucapannya khasiru anfusahum. Merugilah diri sendiri. Nyesal. Ya Allah, balikkan aku ke dunia. Aku nak baca Quran. Aku nak belajar. Aku nak dapat lagi. Ayat mata darah kau nangis masa saya pun kau akan dikembalikan ke dunia lagi. Nyesal lah. Jadi masih hidup tu lah. Supaya amal kebaikan kita berat. Aman sakulat tadi. Jangan khaffat, ringan. Amal baik dia ringan, nungging. Amal jahit berat. Okey. Mereka akan khasiru anfusahum. Bukan setakat rugi aja. Fi jahannam. Tikam dalam neraka Jahannam. Berapa lama? Khalidun. Kekal dalamnya. Keluar lagi. Merugi diri sendiri tadi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Tu surah Az-Zumar ayat 15. Katakanlah sesungguhnya orang-orang yang rugi ialah orang-orang yang merugikan diri mereka. Bukan orang juga hanya rugi, nyempun. Nyisip memanfaatkan umurnya masa hidup untuk ilmu, untuk kebaikan. Ya orang yang merugi dirinya. Sebenarnya lah orang aku kawin sebab ni ada kaum punya. Penyuruh kau terpengaruhnya. Kadang-kadang kita kan terpengaruh oleh kawan. Kawan kita sih ada juga ngajak kita ke keburukan. Tapi kita yang memang sih mau. Sebab ya kita disebut khasiru anfusahum. Kamu merugikan diri kamu sendiri. Merugikan diri sendiri. Disebut ayat dalam surah Az-Zumar ya. Sungguhnya orang-orang yang rugi ialah orang-orang yang merugikan dirinya. Yang paling rugi. Yang merugikan dirinya. Mereka sendiri dan keluarganya. Bukan aja dirinya. Merugikan keluarganya. Keluarganya kemarin dah mendidik jadi orang bagus. Tapi saya dah beri manfaat apa-apa. Malah makin jahit. Bukan aja
Dirinya rugi, malah keluarga di mbaknya sama merugi. Menyesal di hari akhirat kelak. Allah, rugi ku si ngikut dulu. Rugi ku si ngajarnya. Dah, semua rugi. Dan hartanya pun rugi juga. Dia tak rugi. Harta lu habis saja, saya dapat manfaat apa-apa. Habis duit, habis harta, habis masa. Kemolah benda-benda jahit. Benda bagus, sikit pun sikit pola. Ditimbang amal, amal jahit yang berat. Rugi lah. Rugi. Orang-orang kafir itu merugikan diri sendiri. Kerana mereka tidak mengambil manfaat sedikit pun dari keberadaan mereka di dunia. Tenang orang kafir. Kerja makan, enjoy. Saya hanya mikir tentang akhirat tidak ya. Bukan aja orang kafir. Orang Islam pun ada macam ya. Mengaku Islam. Yang penting kita enjoy. Hidup dunia bukan 2 kali. Bro. Sekali saja bro. Menurut perempuan, hidup dunia bukan 2 kali sis. Sis. Hanya sekali sis. Polah ya apa ya sia. Rugi kau sih malah. Hidup dunia tu enggak sekali. Betul kah katanya ya? Salah. Sebab hidup dunia enggak sekali, ialah kau boleh melah-melah benda jahit. Kena amal kau akan ditimbang kelak. Kau minta balik ke dunia, Allah akan nyuruh kau balik lagi. Nyesallah kau buat selama-lamanya. Merintih dalam neraka. Minta keluar. Siapa nak keluar kau? Dalam mada khalidin. Kekal. Bahkan apa yang mereka berikan tadi, dari keberadaan mereka di dunia, bahkan mereka tidak mengambil kecuali kemudaratan. Mereka merugikan harta mereka, habis lu pakai enjoy saja hartanya. Kerana mereka tidak mengambil manfaat darinya. Manfaat harta ya. Bersedekah kau untuk buat kebaikan, kasih. Belanja nak sia-sia aja. Bahkan apa yang mereka berikan kepada orang lain supaya dimanfaatkan, mereka tidak mengambil manfaat darinya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ. Dan tidak ada yang menghalangi mereka untuk diterima dari mereka nafkah-nafkahnya, melainkan kerana mereka kafir kepada Allah dan Rasulnya. Saya ada pahala. Orang kafir maulah kebaikan, saya ada pahala. Walaupun punya nafkah, tiap-tiap hari nafkah orang. Bersedekah lah maksud nafkah tu. Sedekah. Ada pahala orang kafir? Saya ada. Selagitnya kafir, pahalanya saya ada. Tapi sekalinya masuk Islam kelak, satu masa mungkin dapat hidayah, bau pahala yang datang kembali kepadanya. Bau dikira. Menyesip masuk Islam sampai mati, pahala yang dikira. Pahalanya, kebaikannya dibalas di dunia aja. Macam ni Allah balas orang kafir di dunia tu. Kenanya di akhirat kannya masuk neraka, kenanya kafir. Tapi di dunianya dibalas, mungkinnya sehat badannya, kaya-kaya. Tikanya nak mati senang je rohnya keluar daripada badannya. Ya, salah satu balasan Allah beri di dunia untuk orang kafir. Baik kita jangan kan ada tenang orang kafir mati senang je upaya mati. Tambah iman ya upaya wahal kafir. Kena. Ada orang kadang-kadang murtad disebabkan benda kada ya. Ada seorang selebritis di Indonesia. Saya baca. Orang nanya kenapa keluar daripada Islam. Apa jawabnya? Aku melihatnya pada orang Islam mati susah. Macam-macam cerita kan, cerita pocong jadi hantu macam-macam. Mungkin tenaga cerita-cerita ya.
Kebanyakan cerita orang Islam ni ngutik kubur kan tak? Ya satu. Keduanya madah. Orang Islam mati hanya di kepan aja. Coba kau nanggap orang Kristiannya madah. Baju kot, necktie. Tingkah jam ke tangan. Perempuannya dia beri gaun pengantin. Tingkah dalam kofin. Dikubur dengan kofin-kofin. Cik ada timbul dengan tanah. Kak ya bawa timbul dengan tanah. Buka kofin dimasuk. Terhormatnya ada. Ya sebab nyatik murtad. Mempengaruhi. Sebab apa? Saya ada ilmu. Sedang kita nangga dalam Bible sedangnya Nabi Isa alaihissalam nyuruh supaya mayat dia dikafan. Bukan diberi baju kot, baju apa. Tapi oleh kerana nyempunnya jahil, si tahu. Makanya nganggap ya kelemahan orang Islam. Baik. Mereka merugikan keluarga mereka kerana mereka juga di neraka. Keluarga terjun dalam neraka, nya pun terjun dalam neraka. Kenapa keluarga yang terjun dalam neraka? Karena si mendidik. Anak-anaknya dibiar aja. Anak cucu sekati nyempul lah siya. Kan? Kita masuk neraka. Bukan kita aja masuk. Si Luncai terjun dengan labu-labunya semua. Semua terjun. Penghuni neraka tidak berbahagia dengan keluarganya. Justru dia terkongkong seperti di dalam peti. Seolah-olahnya lah. Tidak seorang pun lebih berat azamnya darinya. Sedangkan yang dimaksud dengan timbangan yang ringan adalah lebih beratnya keburukan daripada kebaikan. Atau tidak adanya kebaikan sama sekali. Itu kalau kita katakan bahawa amal orang-orang kafir pun ditimbang. Sebagaimana hal itu ditunjukkan oleh zahir ayat di atas. Dan yang senada dengannya, dan ini adalah salah satu dari dua pendapat di kalangan ulama. Jadi kebaikan, keburukan orang kafir pun ditimbang. Tapi kebaikan siapa diberi dengannya? Kena kau kafir. Kerana kau siapa nanggung pahala. Siapa nanggung pahala. Orang kafirnya mau apa pun dia kebaikan. Punya masih kafir sampai mati, dia siapkan diberi pahala apa-apa. Walaupun pahalanya sebenarnya ada pahalanya. Tapi siapa diberi dengannya. Kena dia tersekat oleh kekafirannya. Kalau dia masuk Islam, bawalah pahala ya diberi dengannya. Rugi joknya. Sebabnya rugi di akhirat kelak. Nyesal joknya. Tadi khasiru anfusahum. Mereka merugi diri mereka sendiri. Macam-macam dan nak dipolahnya di dunia. Tapi satu pun tak ada memberi manfaatnya di akhirat. Rugi juga. Rugi serugi-ruginya. Pendapat kedua menyatakan bahawa amal orang-orang kafir tidak ditimbang berdasarkan firman Allah. Ya, pendapat kedua. Ada yang kata amal orang kafir sih ditimbang. Pendapat pertama madah ditimbang. Berdalilkan firman Allah dalam surah Al-Kahf. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ih fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ya, ayat 103. Katakanlah, apakah akan kami beritahukan kepada kamu tentang orang-orang yang paling merugi perbuatannya di dunia? Yaitu orang-orang yang telah sia-sia perbuatannya dalam kehidupan dunia ini. Sedangkan mereka menyangka bahawa mereka berbuat baik. Menyangka polanya bagus. Ada pahala kita kelak. Padahal siapa ada. Jadi perasanlah. Aku dah banyak mula kebaikan. Bila di akhirat kan, siapa ada kebaikan kau. Rugi je. Ini tujuh kebaikan kau. Kau kafir. Kufur. Atau kau munafik. Kau siapa dia beri pahala. Dihalang oleh kekafiran dan kemunafikan kau.
Sedangkan mereka menyangka bahawa mereka berbuat sebaik-baiknya. Mereka itulah orang-orang yang telah kufur terhadap ayat-ayat Rabb mereka dan kufur terhadap perjumpaan dengan Allah. Jadi percaya. Maka terhapuslah dah. Semua kebaikan yang dipolahnya terhapus. Siap ada apa-apa. Jadi debu biasa. Terhapuslah amalan-amalan mereka dan kami tidak mengadakan suatu penilaian bagi amalan mereka pada hari kiamat. Sik ditimbang. Itu dalil bahawa perbuatan orang kafir sik ditimbang. Nya terus dia tikam neraka habis cerita. Saya rasa dalil nak kedua tu kuat. Okey. Yang berdalilkan surah Al-Kahfi tadi. Ayat 103 hingga 105. Mungkin setakat aja dulu. Wallahu a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanda buka bagus weh. Malam kasih. Sahuk ya aja.